So di mana kereta Iswara ni ada masalah api plug. Kejap ada, kejap tak ada, kejap ada, kejap tak ada. Jadi kereta masa kita test tu pun ada rasa sengguk-sengguk. Dan bila kita running enjin, kita panas enjin, dia ada ada timing tak stabil dan terus mati enjin. Kita dah buat check. Mula-mula kita target memang masalah distributor, sebab kita test api kejap kuat, kejap tak kuat. Tapi bila kita check bahagian distributor pula, bukan distributor yang bermasalah, dia bermasalah pada rotor distributor. Kejap lagi kita tunjuk rotor macam mana. Saya nak buka dia punya cap distributor ni dulu. Kita nak tengok rotor distributor tu kat dalam. Nak buka distributor ni, kalau kena dengan cara nak pasang distributor ni, kalau kena dengan cara mudah je. Kalau tak kena cara memang susah nak masuk, dia tak masuk rapat. Yang ni distributor yang saya test. Kalau kereta bermasalah distributor, saya test lah untuk spare. Ni rotor arm. Fungsi rotor arm ni dia membagikan api plug pertama, plug kedua, plug ketiga, plug keempat. Dia berpusing ni. Dia berpusing apabila enjin dah hidup, cam berpusing, rotor ni turut berpusing sekali. Jadi bahagian atas ni dia akan bagi api mengikut ping plug 44 ni. Dia berpusing, dia akan bagi dia spark api di ping 44 ni. Ni dia akan keluar kabel plug dan terus masuk ke plug lah. Jadi masalah pada kereta Iswara ni bukan distributor, tapi dia berlaku pada rotor arm ni, rotor distributor. Rotor distributor ni dia dah crack, dia dah pecah. Inilah rotor kereta Iswara ni. Dia pecah di bahagian sini. Ni barang-barang dia lah ni. So bila jadi macam ni, dia pecah ni, dia ada free. Bila ada free, jadi api nak bagi pada plug tu tak berapa stabil lah. Sebab tu enjin kadang-kadang timing dia tak stabil. Bila kita bawa kereta, enjin jadi sengguk-sengguk, sebab dia pusing ni tak mengikut spek dia. Sepatutnya api plug 1, api plug 2, api plug 3, dia tak ikut. Jadi yang mana bermasalah, kalau cek api distributor, kita tengok api dia lain daripada yang lain, kita target distributor, tolong cek rotor distributor ni dulu. Kadang-kadang benda ni kalau kita tukar direct terus distributor, padahal benda ni je bermasalah, sedangkan benda ni kos dia sikit saja. Distributor kos dia mahal. Ada yang 100 lebih, yang biasa ada yang 200 lebih. Tapi rotor distributor ni murah sangat, hanya puluh-puluh sahaja. Jadi kalau kita direct terus tukar distributor, rugilah. Lagi boleh jimat, kita jimat lah. Sebab benda ni je yang bermasalah. Cara nak pasang distributor dan juga rotor distributor ni, semua ni dia ada marking. Dia tak boleh terus masuk gitu saja. Kalau kita tak jumpa marking dia, betul-betul tempat dia, dia tak akan masuk. Kalau macam ni, dia akan masuk. Dia akan masuk apa? Rotor distributor ni. Nak masuk pada head tu, kita akan masuk. Ni ada o-ring, kat sini ada o-ring. So tak perlu letak gam, sebab kalau mari distributor yang baru, dia ada o-ring barulah. Tapi kalau kita tukar, kita buka distributor ni, kita check lah, tengok o-ring ni kerah ke tak kerah. Kalau kerah, tukar je lah. So masa nak masuk, kita masuk. Kalau tak rapat dengan tepi dinding, head dengan tepi distributor ni,
dia tak rapat lagi. So kena pulah rotor ni. Kita pulah rotor ni, kita akan rasa dia akan masuk rapat. Okey, nak pasang dia, kita masuk saja pada di silinder head ni. Masuk. So kita akan pulah rotor ni. So kena pasang rotor ni dulu. Kita nak pulahkan dia. Okey, masuk. Dah rapat. Jadi kalau dia dah rapat masuk tu, mana marking dia dah sama lah masa kita pusing tu. Kalau tak sama, dia tak akan masuk rapat. Dia ada marking ni. Nampak ni, distributor ni ada marking. Dengan cam tu dia ada marking dia juga. Jadi marking ni masuk dengan betul pada cam tu, distributor ni tepat lah masuk. Sebab tu kata kalau kena dengan cara mudah nak pasang, tak kena cara memang susah. Jadi kena tahu marking distributor ni lah. Pulah je masa nak masuk tu, pulah je rotor ni, tepat marking pada cam dan juga distributor, confirm masuk dengan rapat. Okey, apa fungsi distributor ni? Apa fungsi distributor ni bagi kereta Magma 12 volt ni? Fungsi dia adalah untuk menghidupkan enjin, satu. Yang kedua, dia membahagikan api pelak pertama, pelak kedua, pelak ketiga dan pelak keempat. Kalau kereta baru sekarang ni, dia tak pakai dah distributor, dia direct terus masuk pada coil pelak. Macam pakai contoh, kita ambil kereta Viva, kita ambil IV, enjin Campro, Gen 2 Pesona, BLM semua tu, satu pelak, satu kuil, satu pelak, satu kuil. Dia ada 4 kuil, sebab 4 pelak. Dan dia ada sensor dia, sebab kereta sekarang banyak injection, dia ada sensor crankshaft, ada sensor camshaft. Sensor tu lah yang akan baca pusingan puli tu. So kuil pelak yang akan bagi pelak pertama, pelak kedua, pelak ketiga. Sensor crankshaft tu lah yang akan bagi api mana pada kuil pelak tu, bagi kereta yang model-model terbaru ni lah. Kalau Iswara ni, satu ketul ni, distributor ni dia akan kontrol 4 pelak. Jadi bila benda ni mati bila benda ni dah rosak, 4 pelak dia tak akan ada api. Berbeza dengan kereta sekarang. Kereta sekarang satu kuil tu, bila kuil pertama ada masalah, kuil 2, kuil yang ketiga, yang keempat ada api. Dia macam pelak tak hidup lah. 3 selendar jalan macam tu. Tapi yang ni, distributor ni, KO saja distributor, enjin tak akan hidup. Okey, jadi kereta ni kita ada tukar dia punya fuel filter. Kita tukar satu set plug dan juga rotor distributor. Okey, pasal fuel filter, ni pun penting juga pada kereta ni. Kalau kereta Iswara dia plastik, tapi kalau kereta lain dia kebanyakannya besi. Contoh kalau kita ambil kereta Wira 1.5 VDO tu, dia besi. Dia ada lutut dekat bawah tu jugalah. Tapi Iswara ni dia plastik. So benda ni kalau boleh 6 bulan sekali, setahun sekali tukarlah. Sebab benda ni tak mahal mana pun. Tak mahal mana, belah-belah ringgit je. Jangan sayang duit lah. Sebab benda ni fungsi dia untuk menapis abuk-abuk dalam tangki kereta kita tu. Okey, dalam tangki dia sedut, dia masuk ke filter ni. So filter ni akan tapis abuk-abuk yang berada dalam petrol tu, dan baru dia masuk ke karburetor. Andai kata benda ni kalau kita pakai lama, dia dah tak boleh lagi, dia dah kotor, sangat-sangat kotor filter dia ni, dia akan direct masuk ke karburetor. Jadi karburetor tu yang akan tersumbat, timing tak stabil. Bila kita nak speed kereta, rasa lain, sengguk-sengguk. So sebab tu saya sebelum buka cek distributor, saya akan tukar fuel filter ni dulu. Sebab benda ni pun
bila bermasalah dia akan sama macam distributor bermasalah. Masuk loto distributor ni sekali. Jadi ni tukarlah 6 bulan sekali ataupun setahun sekali. Okey, terima tu. So sikit sebanyak perkongsian saya pada hari ini, petang ni. Jadi insya-Allah ada masa kita akan jumpa lagi di lain hari. So selamat berpuasa. Hari ni 1 Ramadan hari ni. Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye bye.